Wow. Hai hampa. So hari ni Echa nak ajak hampa cara buat lime kiwi fizzy milk. Tapi hampa mestilah kena ada lime flavor drink ni. Mula-mula hampa sediakan cawan ni dulu. Lepas tu masukkan 2 sudu besar serbuk lime tadi. Lepas tu masukkan 100 ml air panas. Kita kacau bagi dia larut. Dah siap, hampa masukkan dalam peti ais. Sediakan cawan cantik ni. Masukkan 3 sudu besar buah kiwi. Lepas tu hampa lenyek-lenyek dia. Masukkan air ke dalam gelas sampai penuh. Lepas tu hampa tuang je air lime yang sejuk tadi. Jom kita nak buat milk foam pula. Kalau boleh hampa gunalah French press ni. Masukkan 50 ml susu. Lepas tu hampa press susu ni sampailah dia naik foam. Lepas tu kita masukkan fresh milk tadi ke dalam gelas. Hampa tengok lebih cantik. Nampak macam mahal tau ayak ni. Lepas tu kita hias dia menggunakan irisan buah kiwi. Wow. Jom kita rasa. Wow. Rasa dia punya masam kiwi dengan manis-manis lime tu memang refreshing. Barulah Cha-cha-cha. Kalau hampa nak try, hampa pergi je dekat 888 official store. Bye-bye.